Selamat Hari Raya Imlek. Gongsi, gongsi, gongsi facai, gongsi ni. Jangan lupa angpaunya, angpaunya Ci, angpaunya Koh. Mau angpau. Selamat Hari Raya Imlek. Gongsi facai, gongsi ni, gongsi ni, gongsi ni, gongsi facai. Imut sekali. Yeay, Hari Raya Imlek. Angpau. Hari Raya Imlek 2021 tahun kerbau. Semoga sukses selalu dan lancar. Ampaunya Ci, ampaunya Ko. Aku gak dapet ampau. Happy Chinese Year. Selamat Hari Raya Imlek. Gongsi, gongsi. Gongsi pacar.